okey je boleh main part 3 tapi semua kena faham sistem lah. Kalau tak boleh nak faham kena main sistem bapak dulu. Haa, bapak dulu is natural system. Serial lah. Ha? Serial lah. Real main panas-panas main tu boleh lah. Setuju. Baju hitam tak aku mana baju hitam. Memang lah. Tak ada apa-apa lah. Satu bantai depend. Lagi pun dia memang follow nampak kan. Kita tarik. Good play. Eugene, go play Eugene!